Assalamualaikum WY Channel TV. Ramai orang tanya aku macam mana nak lipat kemah tenda lapan yang kat belakang aku tu. Jom kita tengok. Okey, assalamualaikum, selamat petang. Kita nak tunjuk cara-cara lipat tenda lapan. Nak buat dekat tenda empat pun boleh, tak ada masalah. Lebih kurang je dia punya skill lipat dia. Okey, mula-mula kita nak lipat outer dulu. Okey. Sebelum lipat outer, semua bucu tu kita bagi sama. Okay, dengan sini. Bucu dengan bucu ni. Okay, okay, atas bawah ni kita buat macam ni. Nampak? Okay, nampak. So ni outer. Kirim eh. Okay, cara nak lipat dia, adik pegang hujung. Semulik-mulik dua orang. Seorang boleh, satu susah sikit. Pijak dia. Okey, pijak. Kita lipat pada lipatan yang pertama. Kita nampak tadi bucu. Semua bucu bertemu bucu. Okay, sana maintain pijak. Kita ambil yang ni pula. Okay, nampak dia jadi macam apam balik. Pernah makan apam balik kan? Okay, kita lipat lagi. Lucu ke lucu. Okay, dah nampak. Nampaklah dia punya emas. Okay. Alright. Nampak kan? Okay, nampak dia dah jadi macam apa balik? Pizza apa dia? Pizza dah potong. Eh? Okay, kita lipat lagi. Lucu. Okay, maintain pijak lah. Pijak atau tekan eh. Kita lipat lagi. Okay, yang tu betul kan ni? Alright. Kalau boleh lipat, kita lipat lagi. Lipat lagi. Okey. Sekarang dia dah tak jadi apa balik, dia sudah jadi roti apa? Roti tisu. Okey. Kita pegang dia. Okey. Ini kita lipat benda ni eh. Right, dah lipat outer, angkat. Angkat. Okey, angkat letak tepi ni biji. Untuk inner layer tadi outer layer. So ini inner layer. Inner layer kita kena hamparkan dia jadi pizza. Okay, Pizza Hut. Biasa makan pizza kan? Okay. So dah bentang jadi pizza. Sesuai. Untuk kita letak macam ni dan lepas. Alright.
Okey, untuk lipat ni, bucu sini dengan bucu sana, kita buat landmark ataupun border. Kita lipat bucu ke bucu. Okey, so kita nak ambil ready. Okey, bucu dua ni lipat ke bucu bucu dua sini. Eh, bucu dua sini lipat ke bucu dua sini. Okey. Betul kan? Tarik. So, kita lipat bucu bertemu bucu. Betul dan bucu sana. Okay, ambak. Okay, tekan sikit. Umur sikit je ni sebab ada cone tu. Seterusnya ok ni, ambil bucu sana dengan bucu sini. Ok, kita lipat sini. Kita tarik lagi dia. Tarik sana sikit. Lagi ni, lagi dia boleh tarik. Tak apa, tak apa. Jangan ikut tu. Kita tarik lagi. Okay, bucu yang hujung ni tadi kita letakkan dekat tengah antara border. Betul. Tak kembang ke? Haa, ok. Ok, lipat lagi. Ambil lemak ujung bucu ni. Okay, lipat. Lipat terus. Okay, nampak? Daripada dia Pizza Hut atau roti canai tadi, dia dah jadi kain selimut ataupun popiah. Semua dah jadi istilah kuih. Back, full tenda lapan dengan food pack. Benda ni jangan untuk tip, jangan letak asyik-asyik, jangan letak motor rata. Kalau tidak, bawa kemah, tak bawa pack, tak bawa dia punya full. Okay, kita letak pool pool dengan pack ni, pasang hujung ni. Jadi kita try lipat.
Dan ni buang pelan-pelan eh. Jangan paksa. Nah, dikubur ni elok ni maknanya dia boleh keluar. Okey. Ha, nampak tak? Mudah. Mudah eh. Okey, seterusnya kita nak masukkan dalam bag pula. Okey, okay. Tadi dah lipat inner layer, outer layer, sekali kita gulung dengan pole, sekali kita gulung dengan peg. Right? Sudah. So, satu set dah kat dalam ni. So tak ada lagi lah lupa nak bawa peg yang apa-apa. Dia kena letak sekali. Kena letak sekali. Senang eh. So sekarang ni kita nak masukkan Tenda 8 ni dalam beg eh. Beg khas Tenda 8. Buka semua zip. Okay. Pertua nak masuk kita ni, masuk ten ni dalam beg. Kita jangan ambil ten ni masuk dalam beg. Kita ambil beg ni masuk dalam ten. Okay, sarung dia. Nampak tak bila kita sarung lagi senang masuk. Okay. Berjaya bet. Okey ya. Dapat dah petua tu ah. Ha, hampa dapat satu petua. Sarung beg tu dekat kemah, terbalikkan dan kita zip. Mudah. Punya besar Tenda 8, pandai lipat, insya-Allah masuk. Ada ruang gini. Bye bye. Sadaqallahul azim.